Proton ni jahat lah buat kereta macam ni kan. Okey, korang mungkin akan kecam saya, tapi saya nak puji kereta ni. Korang tengok Proton Persona ni sejak tahun 2016 dia launch, berapa kali dah dia facelift. Maksud saya facelift yang betul-betul facelift tau, bukan facelift yang kecil-kecil. Okey, dalam video ni kita vlog je lah Kita tukar-tukar style sikit, bosanlah diri tegak-tegak. So dalam video minggu lepas saya ada ceritakan tentang Proton X70. Ya, saya kritik sebab dia tak facelift dah 3 tahun setengah. Tapi kalau kita fikirkan, actually Proton Persona ni dia launch tak jauh beza pun dengan Proton X70. Actually Persona ni first kali dia keluar tahun 2016. 2 tahun lebih sikit lepas tu barulah Proton X70 2018 Disember. Tapi kalau kita tengok Proton Persona ni sejak tahun 2016 sampai sekarang baru 6 tahun, tapi dah 2 kali major facelift. Wow, 2 kali guys. Kalah Honda City. Honda City pun biasa dalam 5-6 tahun 1 kali facelift aja. Dan kalau saya letakkan side by side Persona 2016, Persona 2019 dan Persona yang ini tahun 2021, korang akan tengok begitu banyak dia punya perbezaan, begitu ketara. Itu hanyalah daripada segi luaran saja. Korang belum masuk lagi bahagian dalaman dia. Korang mesti akan terkejut. So, Persona facelift tahun 2021. Jom. Strategi. I said right now. Fight. Conquer. Okey, apa yang saya puji tentang Proton Persona 2021 ni adalah saya nampak tim Proton dah cuba bagi apa je yang diorang mampu bagi, apa je yang diorang mampu upgrade ke dalam Proton Persona ni. Dan benda ni buat saya terfikir, kenapa Proton X70 tu model yang jauh lebih mahal, model yang jauh lebih laku, tapi dia tak dapat nak bagi upgrade yang lebih ketara ke dalam model tersebut berbanding dengan Persona Iris Saga kan. Mungkin kalau kita bandingkan antara model-model Proton ni, ya, yang ini adalah totally hak milik Proton. X70, X50 adalah rebatch daripada model Geely. So mungkin hipotesis saya, designer dengan engineer Proton ni dia tak dapat nak bagi full karya diorang ke dalam model tersebut. Tapi kita tahu itu hanyalah hipotesis saya sahaja. Mungkin. Okay, enough kita cerita pasal X70. So, kita akan fokus cerita pasal Proton Persona Facelift 2021 ni, apa yang berbezanya. So, Proton Persona ni actually dia terkategori dalam sebuah segmen B sedan untuk Proton, yang mana asal usulnya Proton Persona ni dulu adalah Proton Wira. Ya, Proton Wira yang kita kenal kat Malaysia ni asal usulnya dah dipanggil Proton Persona dekat pasaran UK, Australia, banyak lagi pasaran luar. Cuma dekat Malaysia saja dia panggil Proton Wira. Tapi kat Malaysia ni Proton Persona ni mula-mula dipanggil Persona adalah pada tahun 2007, iaitu Persona yang dia pakai body Gen 2. Kemudian 2010 dia facelift menjadi Persona Elegance. Model ni adik Ravi Maran kesian betul lah. Tiap-tiap video saya dia komen minta Abang Nas bila nak review Proton Persona Elegance Highline, siap bagi spek Highline lagi tu. Actually saya dah cuba dapatkan kereta ni tapi tak dapat. Ya, kereta ni memang berlambak atas jalan, tapi takkanlah saya nak minta orang tak kenal tepi jalan kan. So pada korang semua mungkin owner Persona Elegance Highline yang ada siap side skirting dengan leather seat tu, kalau korang nak suruh saya review untuk adik Ravi Mara ni, korang email saya dekat email bawah ni. Kesian kan dia. Dan continue generasi Proton Persona seterusnya, iaitu pada tahun 2016 dia menggunakan platform Iris. Kalau Proton Persona Gen 2 tu dia menggunakan platform Gen 2, sebab tu bentuk dia jadi macam tu. Yang ini Proton Persona based on Proton Iris. So sebab itulah bentuk dia macam gini. So jangan tanya lagi Tim Proton dah cuba dah sedaya upaya mungkin nak cover bentuk-bentuk dia ni. Tapi bagi saya not bad. It's okay. Depends on mata orang yang tengok. Sebab at the end of the day, this is B segment car. Adakah dia capai dia punya purpose dalam sebuah kategori B segment car? Ya ataupun tidak? Itu saja. Itu akan kita bincangkan bahagian dalaman nanti. So saya nak ceritakan bahagian luaran dulu. Apa yang berubah? Okey, first kali akhirnya Persona ni dapat juga emblem logo Proton yang baru 2019 dulu dia masih pakai emblem Proton 3 segi yang lama, dan daripada segi bumper depan ada juga perubahan yang agak ketara juga. Dan yang paling penting dia punya grill masih menggunakan Infinite Grill Identity Proton, tapi garisan chrome dia dah berubah dulu bahagian bawah sini saja, yang ni atas bawah pun ada. Dan daripada sisi sport rim dia dah macam ala-ala aftermarket punya sport rim. Cantik, saya suka Dia menggunakan 7 twin spoke dual tone, dan yang ini menggunakan saiz 16 inci. Cuma kalau saya tukarkan tayar dia kepada 205 lah. Nampak lebar sikit sebab bahagian belakang ni nampak gemuk besar. So kalau tayar dia besar baru nampak kereta ni lebih stable.
Untuk variant yang ini premium, korang akan dapat lip spoiler gloss black. Dan yang ini adalah warna rosewood maroon. So korang susah sikit nak bezakan. Kalau warna putih korang akan nampak kontras Dan lampu dia masih sama, cuma saya perasan macam colour yang ni ada smoke sikit. Berbanding dengan yang lama dia macam lebih transparent. Ni nampak cantik, lebih garang sikit lah. Dan bawah tu masih ada lagi chrome, sama juga macam Persona 2019. Dan yang paling penting, bumbung dia. Bumbung dia pun warna hitam. Kalau kereta yang warna putih memang korang akan nampak kontras lah di antara body colour dengan bumbung ni. Itu saja bahagian luaran dia, tapi korang akan terkejut kalau korang masuk dalaman kereta ni. Jom. Betul-betul lain dalam dia. Macam tak percaya, Proton Persona. Actually saya ada send satu gambar bahagian dalam Persona ni kepada seorang awek ni. Awek ni dulu pernah pakai Iris lama Saya WhatsApp kat dia gambar bahagian dalam Persona ni. Lepas tu dia reply, "Oh, Proton X70." Dia cakap Proton X70. Wow, cepat betul dia melupakan Bermaksud orang yang pakai Persona Iris pun dah tak boleh nak kenal bahagian dalam Persona Iris 2021 ni. Kecuali bahagian sini saja, 3 layer dashboard ni saja yang sama, yang lain totally berbeza. So apa benda je yang berubah dekat dalam Persona ni kan? Untuk Persona versi 2016 sampai 2019, dia ada 2 color kat sini Bawah ni color cerah, bahagian pintu pun color cerah. Tapi kali ni baru Proton trimkan semua warna gelap. Tapi apa yang paling berubah dekat bahagian dalam Persona kali ni adalah konsol dia dah tukar totally baru. Yang dulu dia punya aircon vent kat bahagian sisi sini, ini dekat bahagian bawah sini dia ada lock dan unlock button dekat sini. Kemudian ada floating touchscreen yang betul-betul floating kat sini. Agak besar lagi besar tak silap saya daripada model CX-5 ataupun CX-8. Besar. Infotainment ni lengkap juga. Dia ada macam-macam, cuma dia tak ada Apple CarPlay dengan Android Auto. Tapi satu kekurangan dia, satu kekurangan infotainment ni adalah skrin dia bagi saya tak cukup brightness. Kalau waktu siang cahaya matahari yang harsh macam ini, memang korang akan rasa silau, tak cukup terang. Walaupun waktu malam pun dia tak cukup terang. Itu saja kekurangan infotainment dia ni. And then lepas tu apa yang baru adalah dia punya panel aircon controller kat sini. Totally baru. Yang dulu dia ada 3 button besar ni kan. Ni ada 2, kiri kanan, masih menggunakan scroll. I love this scroll. Nampak solid, nampak lebih jauh lagi premium To be honest bukan nak puji Proton bayar. And then kalau korang tekan, dia ada juga keluar sini dan korang boleh setting kat sini. Wow, dah macam come on, we talk about kereta yang harga bawah 60,000, 55,000, kereta nasional. Dan bawah ni ada 3 USB port. 3 betul-betul 3 dia bagi. Okey, contribution paling menampakkan beza Persona lama dengan baru ni sekarang adalah dia punya gear console dengan center console tengah-tengah ni. Wow. Kalau korang tengok Persona yang lama tengah-tengah ni, dia warna cerah tau. Lepas tu dia cuma ada 2 cup holder, dia tak ada armrest, dia tak ada konsol bahagian dalam ni. Apa yang saya nampak kat sini, dia punya gear console ni lebih ke arah ala-ala nampak macam Proton X50. Dia ada 3 cup holder dekat sini. Boleh letak satu botol air kecil. Okey. Dan kat bahagian tengah-tengah sini korang nampak ada satu button eco. Eco ni adalah untuk korang nak pergi eco mode tau. Dia ada 2 eco kat dalam kereta ni, minyak jimat. Satu kalau korang bawa berdisiplin ataupun enjin tu memang tengah jimat minyak, dia akan keluar eco yang ada daun kat tepi sini. Itu memang dia akan keluar automatik. Tapi kalau korang tekan eco yang ni, itu adalah eco mode. So bagus. Kemudian tengah-tengah ni traction control off dan front parking sensor. So kereta ni didatangkan dengan front parking sensor. Dan meter cluster pun ada berubah sedikit, yang mana dia punya info display dia lebih besar sedikit dan dia ada beberapa info tambahan saya tak berapa ingat untuk bandingkan dengan 2019 dalam tak bawa kereta ni. Steering butang tepi ni masih lagi sama, cuma logo adalah logo yang baru, tapi dia punya bahagian tengah-tengah ni nampak tak ada garis kat tengah-tengah ni. Ni berbeza sikit. Kita rasa dekat steering ni pun memang rasa quality material ni pun berbeza So Proton memang banyak improve. Congrats. Dan satu lagi benda yang paling ketara, iaitu dia punya seat. Wow, leather. Color dia sama juga macam color X70, warna kulit. Trim dia cantik, kemas. Dia berani pakai warna cerah, sebab warna cerah ni kalau jahitan tak kemas, kantoi memang nampak terang-tantang tak kemas. Tapi sofa kemas dan armrest. Dulunya kereta ni tak ada armrest, sekarang dah ada armrest. Bahagian dalam ni ada satu power outlet. Daripada segi keluasan penumpang bahagian belakang ni, saya boleh katakan sederhana, tidaklah seluas Pro 2 Myvi, tapi bagi saya cukup luas lah untuk sebuah kategori, sebuah segmen B, sebab
seat dia selesa. Angle sandar dia pun memang selesa. Saya waktu nak ambil kereta ni dekat Proton COE Shah Alam, saya naik satu Grab dan kebetulan Grab tu adalah Grab Proton Persona. Bukan Proton Persona yang biasa, tapi Proton Persona exactly macam gini. So saya sempatlah ambil video sikit-sikit bahagian dalam tu. Macam mana feel saya duduk kat belakang tu, memang saya rasa selesa. Dan driver pakcik Grab tu selamba je dia main corner, mentang-mentang dia bawa Proton Persona kan. Saya kat belakang pun okey lah, saya dapat rasakan macam mana menjadi penumpang Proton Persona ni. So bagi saya, Proton Persona ni dia berjaya capai purpose sebuah kereta segmen B itu dicipta. Boot space kereta ni boleh dikatakan sangat-sangat luas, iaitu seluas 510 liter. Untuk perbandingan agak segan sikit sebab kita nak bandingkan dengan Pro 2 yang segmen dia lagi rendah, iaitu Pro 2 Beza. Pro 2 Beza slightly lebih kecil 2 liter saja, iaitu 508 liter. Tapi well done Pro 2 sebab itu adalah segmen A. Ini adalah segmen B yang mungkin lebih premium. Tapi apapun 510 liter tu, terus terang saya cakap, tak banyak kereta sedan dalam dunia ni yang boleh capai angka lebih daripada 500 liter tu. So Proton Persona ni didatangkan dengan 3 variant. Semuanya hanyalah CVT automatic saja. Manual dah tak ada, variant manual dah tak ada. Dan yang paling pertama adalah variant standard, lebih kurang 45,000. Atas dia executive 50,000 dan satu lagi adalah premium 55,000. Lebih kurang macam itulah. Itu adalah harga on road without insurance selepas penolakan SST sehingga Jun tahun 2022 ni. So Proton Persona ni didatangkan dengan enjin masih lagi 1.6 liter NA dan dipacukan oleh transmisi CVT, dan gabungan di antara 1.6 liter VVT tu dengan gearbox CVT dia translate menjadi lebih kurang 108 horsepower dan 150 Nm of torque. Acceptable, lebih kurang juga macam Vios. Tapi apa yang menjadi hot topic untuk Proton Persona ni adalah daripada segi dia punya transmission, orang kita kata gearbox CVT tu kan. Actually saya dulu pernah pakai Proton punya gearbox CVT, iaitu Proton Preview 1.6. No, I'm not talking to you. Actually dulu saya pernah pakai Preview 1.6 liter NA tu kan, yang tak ada turbo tu kan, gearbox CVT. Dia punya perasaan memang bukan traffic jam saja, waktu korang nak jalan mana-mana ke, especially naik bukit sikit, memang korang kena sabar sikit lah. Kena letakkan gear tu dekat D dulu, bagi kereta tu meluncur dulu, baru korang support dengan tekan throttle. Ya, Proton kena akui memang ada banyak komplain Tapi yang ini bagi saya, daripada segi traffic jam ataupun nak accelerate ataupun nak initiate tu tak ada masalah. Tapi sekiranya korang owner Proton Persona 2019 dan ke atas, sekiranya having problem berkenaan dengan CVT ni 2019 Iris Persona ke atas, please tinggalkan komen kat ruangan bawah ni, kita nak baca. Agak mengaum sikit tapi dia pergi. Mengaum yang pergi. Okey, safety first, lampu hijau. Wow. Gila. Tapi korang jangan ambil point yang ini Ini bukanlah purpose kereta dalam kategori yang dia dicipta. Tapi okay, it's fun. Cuma gearbox CVT dia tu dia nak respon dengan cepat, so kita akan rasa dia mengaum. Mungkin sebab kita nak performance dia pergi macam sebuah kereta yang powerful, tapi sebenarnya enjin dia taklah powerful. So dia ada option apa? Dia terpaksa mengerang lah kan. Come on Proton, jahat lah. Proton ni jahat lah buat kereta macam ni kan. Proton memang jahat lah. Bukanlah satu kereta yang mempunyai handling paling baik dalam dunia, no. Tapi it's fun. At least ada something yang best yang tak ada pada kereta-kereta lain yang ada dekat dalam kereta Proton ni. Handling masih lagi baik. If let's say saya bawa, to be honest, Honda City GM6
confirm dah ada seal dah. In fact, kalau saya bawa Civic FC, body roll tak tahu ke mana lah. Saya sendiri dah tak boleh dah nak kontrol lah kereta. Cuma satu yang saya rasa kurang kat kereta ni, dua lah yang kurangnya kan. Nombor satu adalah touchscreen tadi, agak silau, kurang brightness dia. Nombor dua adalah steering. Bagi saya agak berat. Sebab mungkin saya dah beberapa hari pakai kereta ni, saya dah terbiasa. Tapi waktu mula-mula saya drive kereta ni, saya rasa memang berat. Sangat-sangat berat steering kereta ni. Mungkin sebab dia nak set up untuk handling yang baik kan, tak nak rasa melayang sangat. Tapi yalah, purpose kereta ni dibuat adalah untuk city driving, urban. Tapi saya tak pasti adakah kereta ini saja ataupun mungkin Proton ada purpose ataupun alasan-alasan tertentu. Mungkin Proton boleh feedback pada saya, nanti saya akan betulkan kalau saya tersilap. Okey, nak cerita banyak pun tak guna. So, apa kesimpulannya? Kesimpulannya antara between Persona dengan Myvi lah kan. Kedua-dua kereta ni boleh katakan harga sama. Dua-dua national car, dua-dua segmen B. Mana satu yang lebih baik? Bagi saya, sejauh mana saya katakan Myvi baik, ya, sejauh itu juga saya katakan Persona ni baik. Ya, Myvi ada kelebihan-kelebihan tertentu dia daripada segi dia punya sistem safety, aktif sistem safety. Tapi jangan lupa Persona ni juga sistem safety dia bukan aktif tapi dia ada passive sistem safety, iaitu sistem safety yang lebih kompleks, yang lebih kuat, iaitu kerangka, chassis yang kukuh dan chassis dia sebenarnya lebih berat. Dua-dua ada kelebihan. Ada orang kata sistem ASA power macam mana pun, kalau body macam Tin Milo tak guna juga. Nak buat macam mana kan? Dah itu je yang dia mampu nak bagi pada rakyat Malaysia. So belilah Proton Persona. Kalau korang nak pilih seat belakang yang lebih besar, korang pilih Myvi. Kalau korang nak pilih boot space yang lebih besar, korang pilih Persona. Kalau korang nak kereta yang nampak lebih sporty, korang pilih Myvi. Tapi kalau korang nak drive yang lebih sporty, korang pilih Persona. That's it. So, terima kasih pada korang semua. Jangan lupa guys, subscribe. Dan jangan lupa onkan butang notifikasi anda. Nas Abdullah signing off from Astrolab.